Okey nampak tak saya punya slide powerpoint? Nampak. Ah okey lagi satu suara nampak, saya nampak, nampak. suara saya slow sangat ke kuat ke, ke okey. Okey. ya okay. okay, eh? jelas. Ah alright. Okey baik a uh, sekarang ni di sisi awak, awak ada jawapan tutorial Betul? Betul atau tidak? Saya tak nampak lah. Allah nampak lah tu. Betul. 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 Ha. Betul. Jadi apa yang awak dah buat itu, kita akan discuss hari ini dan saya nak pelajar tanda semak. Take note apa yang saya highlight dan perkara-perkara uh, penting lah yang yang biasanya biasanya kalau saya highlight tu yang pelajar selalu buat silap, okay? Dan mana-mana soalan yang terlalu simple, saya rasa saya tak perlu fokuslah lah Contoh macam soalan uh, non-face to face first hour ni, ah uh, eh, terlalu simple je ni, uh, tak payah nak ulang sebab saya dah ajar hari tu, okay? So kalau kita lihat di sini you are going to determine for non-face to face week hour uh, sorry week one first hour eh. You are going to determine the number of protons and electrons in calcium ion with the proton number 20 and sulfide ion proton number 16. Okay, uh, sebelum saya terlupa ya, uh, saya ada sebut semalam kan, apa tu saya dah up dekat GC relative atomic mass yang ada proton number. Ah, uh, so boleh refer kat situ lah. Okay, so ya ini sepatutnya tak ada issue. Alright, so this is the answer 20 protons for calcium ion, electrons 18 kita okay, tandakan. Jadi kena berhati-hati because given to you in the question ion. Okey, ini adalah cat ion. Cat ion is a positive ion. Jadi bila dia 2 plus maksudnya calcium ion sudah donate 2 electrons. Jadi bilangan elektronnya tidak sama dengan bilangan proton. Kalau dia adalah neutral atom proton equals to electron. Itu saya dah jelaskan dalam video sebelum ni. Okey, for question B sulfide ions we have proton 16 and electrons 18. Okay and you are going to write the isotopic notations for the ions uh, for the above question uh, jadi isotopic notation generally we have the atomic uh, symbol x and then dekat atas ni adalah nuclear number uh z is the proton number. Jadi nuclear number ni lah yang awak kena tengok. Biasanya dulu-dulu kita tengok dekat periodic table. Uh, sekarang ni awak boleh tengok pada uh relative atomic mass uh, table yang saya berikan dalam GC tu. Okay. Uh, jadi uh this is the isotopic notation for calcium ion mesti macam ni. Eh maksudnya nuclear number dengan proton number mesti berada di sebelah kiri. Terbalik tak diterima. Itu satu dunia mesti guna rule macam tu. Okay and for sulfide ion juga begini as it is. Okay is there any issue or questions? Madam. Yes. Untuk sulfat tu memang 20 eh. Bukan 16 eh. Bukan 16 ya Madam. Mana? Sulfide. sulfide. Ah. Ha. Oh sulfide. Sulfide S2 minus. Kejap. Okey yang mana? Proton ke elektron? Ah, uh, the proton number. Proton. Proton number. Soalan, soalan dua. Soalan dua uh, oh, soalan dua. Uh, okay, okay. Saya copy paste sini. Ah, uh, ni, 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 ni. This, this is sixteen. Okay, thank you. Okay. Ah, uh, saya bagi ni ya. Eh. Okay, yang lain tak ada masalah. eh. Okay. Alright. So now let's continue with uh, question number three. Okay. Calculate the average atomic mass of magnesium. Okay, sebelum kita bincang soalan ini, saya akan uh, beri macam rumusan secara umum sahaja apa yang saya dah sampaikan dalam video. Okay, uh, kebanyakan eh, most of the elements exist as isotope. Kebanyakan elemen di muka bumi ini wujud sebagai isotope. Contoh macam magnesium. You can see here, uh, saya dah terangkan. Ini ni yang nampak macam graf ni namanya apa eh saya nak tanya. Spektrum. Ah, spektrum. Apa yang spektrum? Dia ada mass istilah. Mass spectrum. Yes, mass spectrum. Mass okay. So, if you want to know how many isotopes are present or exist for magnesium, kita tengok kepada dia punya puncak tu. Okay. Berapa bilangan puncak itu menunjukkan number of isotopes. So, you can see here magnesium has 3 isotopes. Magnesium 24. Maksudnya kalau saya nak tulis dia ada magnesium 24. And then we have magnesium 25. And then we have magnesium 26. Okay. Itu maksudnya isotop lah. Ah ha, kan? Definition pun saya dah ajar hari tu. Okay. So now, kalau kita lihat kepada periodic table tu, why the the atomic mass of magnesium is 24.3? Tadi ha, dia bukan 24, dia bukan 25, bukan 26. Macam mana dikira? Saya dah terangkan dalam video. Uh, the atomic mass is calculated based on the average atomic mass. Okay, weighted naturally from the uh, daripada berapa persen dia wujud secara semula jadi uh, jadi maksudnya apa yang ada atas periodic table tu atomic mass tu dia dikira berdasarkan average atomic mass. So average atomic mass tu lah nanti akan mewakili atomic mass bagi sesuatu element. So now we are going to calculate the average atomic mass of magnesium. Okay so basically uh, in order to calculate eh jalan kerja awak You must start with average tulis dulu apa kita nak kira. Atomic mass of what? Of magnesium. Tulis nama elemen. Okey, buat kerja kena buat dengan teliti. Okey, so macam mana kita nak kira average atomic mass? Kita mesti ada dia punya percentage abundance sepatutnya. Okey, percentage abundance tu so apa? Peratusan berapa banyak setiap isotop itu wujud secara semula jadi di muka bumi. Okey. Setiap isotop mesti ada dia punya percentage abundance. Kadang-kadang soalan ataupun uh, data dia tak ber, dia tak dia tak sebut percentage abundance. Dia sebut percentage intensity pun betul juga. But in this question dia beri awak kalau saya highlight saya bulatkan kat sini relative intensity. Dia tak sebut percentage. Dia sebut relative. Relative tu maksudnya perbandingan. Okay, tak ada masalah. Okay, kalau relative intensity pun tak ada masalah. Okay, jadi macam mana kita nak selesaikan ni any idea Konsepnya sama macam kalau dia bagi percentage uh, abundance macam mana nak selesaikan ni kelas Guna formula yeah. yang average yeah. show Okey guna formula tapi kena faham eh kita kena faham bahawa kalau uh, percentage abundance bagi isotop magnesium ni bila kita campurkan kalau dalam bentuk percentage dia bersamaan 100% ataupun almost 100%. Uh, jadi kalau kita tak ada percentage tak ada masalah. Kita guna matematik je sama je konsepnya. So let's say start dengan uh, apa ni? Magnesium 24. Okay. Uh, berapa dia punya intensity? 63.0. Okay times Berapa, okey kita tak ada isotopic mass Kalau you tengok soalan ataupun contoh Dia bagi yang, apa, isotopic mass Yang perpuluhan dia banyak Faham, perasan tak ya ada AMU tu Perasan Ah, ha, Tapi dalam soalan ni dia bagi yang ini kan So kita guna saja. so times 24 Plus 8.10 Times Apa ni, 25 Plus 9.10 Times 26 Okey. Nak bahagi dengan apa sekarang? 80. Ada konsep 2. matematik? 80.2. Maksudnya kat bawah ni apa kita nak tulis? 80.2 tu datang daripada uh, mana? Uh, 63 tambah 80.2. 80. 80. Yes. 80. Yes. Intensity, relative intensity tu kita tambahkan. Yes. Good. Okay. tambahkan uh, so, semua. Tambahkan semua. So guna matematik dengan berhati-hati. Supposedly what is your final answer? 24. 24. 24. 24? 24? 24.3 AMU Okay ah, Jangan round off Kita ni nak tahu dengan Dengan very accurate kan ah 24.3 AMU 3 berapa? 3.1 ke 3 saja 3 Okay 3. And Tepat Yes 3. okay And Since kita kira average atomic mass Dia mesti ada unit AMU Mesti 3. ada unit Tak ada unit salah Okay. Ha, uh, kat situ tak ada kompromi tu. Memang strict. Okay. Any question? Ada masalah? So far okay, Madam. Okay. Yang yeah, lain okay eh. Kalau ada masalah sebab saya tak nampak skrin awak ni. Saya belum ada skrin kedua. Ah, uh, saya terus ni. Tapi kalau ada soalan boleh boleh uh, suarakan ya. Yeah. Okay. Next. Okay. Ah, uh, yang ini lebih kurang sama sahaja cuma dia bagi awak kena fahamlah kat sini dia minta dia dia konsep sama saja konsep average atomic mass tapi kena baca soalan tu betul-betul apa yang dia nak kira alright naturally occurring bromine is composed of two isotopes bromine 79 with a mass of 78.91834u Okay, jangan risau dengan U tu. Bromine 81 with a mass of 80.9163 U. Okay. So how many isotopes for bromine given in the question? Two, two. Oh, yes, okay. two isotopes of bromine. Two. All right. Okay. Average atomic mass of bromine is 79.90 U. Calculate the percentage abundance of bromine 79 okay and bromine 81. Okay first sekali saya nak emphasize ataupun memberi sedikit uh, ni lah jangan keliru dengan 78.91834 U tu. U tu bermakna AMU Atomic Mass Unit. Okay uh, jadi maksudnya dia gunakan unit U kat sini lah kalau soalan bagi unit U sama saja dengan AMU. Alright so first student kena faham ada berapa isotop there are two isotopes of bromine given okay and each isotop mesti ada berat masing-masing setiap isotop mesti ada berat masing-masing yang kita panggil dia isotopic masses ataupun isotopic mass jadi for bromine 79 this is the isotopic mass untuk bromine 79 and for bromine 81 okay this is the isotopic mass berat bagi isotop bromine 81 beratnya adalah 80.9163 amu okay dan sebenarnya setiap isotop tu berapa persen dia wujud di muka bumi kita panggil dia percentage abundance. Okay. Average atomic mass of bromine dia dah siapkan kira untuk awak. Purata average atomic mass bromine tu dia dah kira. Cuma kita tak tahu yang ini. Percentage abundance ni yang kita tak tahu. Berapa persen bromine 79 tu wujud naturally. Berapa persen bromine 81 tu uh, wujud naturally kan. Nah, itu namanya percentage abundance. Jadi kita masih lagi menggunakan konsep yang sama Cuma dia Dia kena bijak sikit lah matematik ni Dia kena bijak sikit Haa maksudnya Apa Jangan <coughs> pening-pening lah Haa yang pertama sekali Kalau nak ikutkan Okay Awak check you punya jawapan Kalau siapa yang termis ke apa Boleh tengok kat sini eh Okay first of course Konsep kita adalah average Okay Atomic Mass Of Bromine Ah, ha, kalau kita nak kira average atomic mass of bromine, suppose kita ada, mesti kita ada percentage abundance bagi bromine 79, mesti darabkan dengan apa? isotopic mass. Ah, ha, bagi bromine 79 plus percentage abundance bromine 81 times dengan dia punya isotopic mass. Ini konsep asas. Ha, untuk siapa bromine 81. Tapi sekarang apa yang diberikan kat sini adalah average atomic mass. Dan juga kita ada isotopic isotopic mass tu. Ha, yang kita tak ada percentage abundance. Okey ada jalan mudah sebenarnya sebab kita gunakan konsep uh, percentage abundance tu so kita anggap dia mesti has, kalau ada 10 uh, isotop pun mesti total 100%. Okay ataupun almost 100% lah. So dalam kes ni kita anggap je 100%. Maksudnya kalau saya tahu berapa persen bromine uh, 79 ni sekejap eh saya highlight. Berapa persen 79 punya uh, bromine 79 ada uh, punya abundance dengan bromine 81 hasil tambah 2 tu mesti 100%. Okay hasil tambah 2 tu mesti 100%. Sekejap eh saya tengok ada pelajar yang yang DM saya ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Saya silent phone, nanti bising. Okay, nampak tak slide ni? Nampak. Okay. Alright. Okay, jadi kita berpatah balik tadi. Okay, patah balik. Okay, sekarang ni kita tak tahu berapa bromine 79 punya percentage, betul? Ah, uh, Kita tak tahu ni berapa persen. Okay, berapa percentage bromine 81 kita pun tak tahu Okay tapi hasil Tambah 2 ni masih 100% Jadi sekarang bila kita nak jawab Soalan macam ni kita kena buat sedikit Assumption. Okay cara nak jawab Kena tulis elok-elok. Assumption ni Andayan. Let Okay let's Abundance Of bromine 79 Maksudnya uh, percentage ni lah Okay, let's say saya anggap dia A. Nak guna X ke Y ke tak kisah, tak ada masalah. Jadi, what is the percentage abundance for bromine 81? So, kalau kita kita tadi menganggap dua ni mesti 100%, maksudnya sini 100 minus A. Ah, Okay, jadinya sekarang uh, Tadi kita ada apa, saya dah tunjukkan formula tu tadi Sekejap, mana saya pergi ah, ni. Okay, average atomic mass of bromine yang dia dah kira berapa kelas? What is given in the question? 99. 9. 79 9.9 9.9 9U ataupun kita boleh guna AMU lah Aa, Saya letak AMU lah Okay, jadi sekarang macam mana dia kira? Mestilah dia darabkan dengan percentage abundance yang kita buat andaian ni tadi Jadinya sekarang Okey, saya masukkan je kat sini. Maksudnya sini 79.9. Oleh kerana ada U tu, saya biar je lah kat situ eh. Unit U tu ataupun uh, AMU tu saya, tak, saya biar je dulu. Okey, so mesti darab dengan percentage abundance. Percentage abundance bagi bromin 79 berapa? A. So A times what is the isotopic masses? 78.9183 saya no sembilan satu lapan tiga empat okay U tu saya abaikan dulu plus okay percentage abundant for bromine ah uh, for bromine eighty one saya dah anggap yang ni tadi okay gantikan saja dia ada cara lain juga uh, saya nak guna yang mudah je times ah uh, mana lapan puluh point sembilan satu enam tiga okay tapi dia kan peratus. Uh, sebab ni saya anggap A. Jadi kat bawah ni apa? Mestilah A plus 100 minus A. A campur dengan 100 tolak A ni adalah 100%. Okey. Jadi sekarang nak buat apa? Kalau saya tunjuk cara macam ni nak buat apa? Any response? Find the A. Ha. Yes, find the A. Yes, good. Uh, ha, find the A. So yang ni saya tak payahlah nak tunjuk jalan kerja je kan. Ah, ha, find the A. So A itu mewakili persentase apa tadi? Abundance of Bromine 79. And nanti kita akan dapat bromine uh, 81. Okay, from the calculation. Okay, you selesaikan. Siapa tak dapat nanti tolong kira ya. Okay, you will get A. Saya dah kira dah kat sini. A, you will get around uh, 50.87. Uh, so, what is A? A is the percentage abundance. So, kita tak boleh. Do not leave the answer dengan A macam ni je. You kena tulis. Thus... The percentage abundance of bromine a uh, 79 is 50.87% and for bromine 81 macam mana nak kira 100 tolak dengan tu yes 100 minus 50.87 so suppose you will get around 49.13 Persen lebih kurang, jangan round off sangat. Ah, okay, dan satu lagi semalam ada kawan-kawan awak yang tanya ah, dalam kimia ni dia melihat kepada jawapan akhir significant figures sebenarnya. Okay, ah, significant figures. Uh, jadi significant figures tu angka berarti lah dan biasanya kalau kita menulis jawapan Jangan significant figures dalam jawata, jawapan kita tu tak boleh kurang daripada data yang diberikan daripada soalan Sepatutnya soalan tu kena standardized lah maksudnya berapa significant figures dia Okay uh, so sebab itu tidak digalakkan pelajar terus run off contohnya 50.87 ni dia ambil 51% uh, 49.13 dia ambil 49 tidak, tidak berapa digalakkan lah Okay. sebab selalu menjadi isu dalam penandaan. Eh. Bila kita tanda uh, ramai yang komplain lah kenapa uh, tak ikut significant figures. Okay. Baik ada isu kat situ? Ada soalan nak tanya? Uh, Madam. Yes. Kalau saya tak tulis assumption kan. Saya terus Aha. nanti dengan X je. Sebelum okay. Soalan pertama saya jadi salah. Jawapan akhir awak tahu awak tulis apa pula? X tu apa? Uh, ah. X prefer kepada siapa? So saya ganti gitu je tapi saya tak beritahu pun Aa, So kita ni kita kena faham eh kita menyelesaikan problem kimia Tapi kita menggunakan matematik So you selesaikan guna X ke guna A ke guna Y ke itu matematik Tapi sebenarnya kita nak menyelesaikan apa? Kita nak menyelesaikan kimia Kan Aa, jadi kita kena beritahu apa yang kita kira so you tak boleh tinggalkan x tu saja macam tu kena bagi tahu yang ini ah yang ni kelas ni wajib tulis sebab biasanya dia takkan tengok nilai a dia akan tengok ni percentage abundance of bromine ah ini okay contoh satu markah Okay, ni satu markah ah saya cadangkan awak buat assumption tu di awal itu cara lebih itu cara paling baik Okay, siapa yang tanya tadi ni sorry saya tak nampak Okay, baik siapa ha, yang tanya ni saya iskandar, tu siapa ah iskandar. iskandar Okay, good soalan okay, yang bagus you Alright. Okay ada lagi nak tanya yang lain? Madam kalau dia buat macam ni tapi sebelum tu dia dah beritahu X tu apa, Y tu apa boleh tak? Uh, kalau dia bagi tahu tak ada masalah sebab kita akan refer oh pelajar ni ataupun calon ni dia dah, dia dah bagi tahu uh, A tu adalah percentage abundance. Uh, okay juga yang yang isunya adalah dia tak bagi tahu tu. Uh, dia tak bagi tahu dulu tapi dia menyelesaikan matematik kan dia dia jawap jawapan akhir tu eh biar a je ha, ataupun x y dia tak bagi tahu siapa apa yang itu biasanya masalah tu okey so kalau dah buat assumption kat atas dah bagi tahu kat atas kat bawah tu tak ada masalah sangat okey boleh boleh madam okey tak ada lagi nak tanya untuk soalan ni okey kalau tak ada kita teruskan Okey, yang ini soalan lebih kurang sama sebab dia dah bagi apa? Percentage abundance dan isotopic mass. So yang ini saya tak akan bincang detail, saya tunjuk sahaja. Okey, so tengok jalan kerja awak. Okey, yang pertama kita start dengan formula lah biasanya. Ini sum of the percentage abundance time is uh, isotopic masses for each isotope. Okey, lepas tu mesti tunjuk penggantian. Okey, tunjuk penggantian. Ah, Okey, lepas tu you check you punya jawapan, pastikan jawapan awak lebih kurang ini. Jangan round off 51.996 amu. Okey, dapat tak jawapan yang itu? Dapat. Dapat. Okey, dapat. tapi Okey. Dapat. dapat, dapat. Okey, okay. okay. bagus. Tapi tengok soalan. Dia suruh kira apa eh? Cuba tengok soalan. Relative. Relative. Atomic. Yeah. Relative. relative atomic mass. Bila ad, bila kita kena faham konsep. Kalau average atomic mass, kita nak kira berat purata isotop sesuatu elemen itu yang wujud berdasarkan natural abundance dia. Tapi bila relative atomic mass, kita membandingkan. Eh, we compare the mass of element, uh, the atom with uh, dengan 1/12 1 twelve of the mass of 1 carbon-12 atom mesti buat perbandingan dengan carbon 12. Jadi untuk average atomic mass wajib ada unit amu. Tapi bila relative atomic mass you tengok dekat sini eh. You tengok dekat sini. Ah uh, ini yang atas ni 51.996 amu adalah berat satu atom uh, chromium. Dalam soalan ni chromium kan. Uh, berat dia berapa? 51.996 amu secara purata average tapi sekarang kita nak cari relative atomic mass kita kena banding dengan berat 1 atom carbon 12 1/12 daripada berat 1 atom carbon 12. So bandingkan dengan 1/12 kat bawah ni dan 1 atom carbon 12 beratnya adalah 12 am u. Ah ha, jadi you tunjukkan jalan kerja di bawah ini. So you akan dapat jawapan akhir 51.996 tanpa unit. No unit wajib tunjuk jalan kerja sebab pernah suatu ketika pelajar tu dia tak tunjuk jalan kerja kebanyakan calon masa tu PSPM dia tak tunjuk jalan kerja satu markah ni hilang dia kata mesti tunjuk macam mana dapat relative atomic mass uh, mesti tunjuk jalan kerja comparison compare with uh, carbon 12 tu mesti tunjuk Okay, any question any question tak ada, tak ada. Okay, so kalau tak ada good kita pergi yang lain Okay. So ini satu lagi contoh soalan, Okay. The ratio of relative abundance of naturally occurring X isotopes is as below. Okay. X21, the ratio X21 to X22 is 1.555. The atomic mass of X21 is 20.9989 AMU and X22 22.0005 amu. Calculate the relative atomic mass of x. Ah relative atomic mass of x. Yang ini dia tak soalan ni dia tak beri awak dalam bentuk percentage. Okay, dia bagi ratio relative abundance. Dia bandingkan x21 dengan x22, dua isotop x ni. Okay, dia bandingkan dalam bentuk ratio saja dia beri. Okey, ini kita kena ada knowledge matematik juga. Jadi kalau saya pindahkan cara penulisannya begini x21 ratio dia 2x22. Ah, uh, macam mana saya nak tulis eh? Ni 1.555 kan? Di sebelah berapa? Satu. ah, ha, di sebelah satu. Ah, ha, so ini sebenarnya per satu. Kena faham? Eh, sebab bila kita tulis macam ni, inilah dia sebenarnya. Okay, so untuk menjawab soalan ini ada dua cara. Ada pelajar kadang-kadang dia rajin sangat, dia tukar dia cari percentage pula. Dia cari percentage dulu, lepas tu dia carilah average atomic mass, baru dia cari relative atomic mass. Okay, so, sebenarnya tak payah tukar percentage pun boleh. Kita terus guna uh, ratio tu, but to determine the relative atomic mass, mesti cari dulu lah uh, average atomic mass. So now, kita cari dulu average atomic mass. Okay, check your answer buat teratur eh average atomic mass of x Jangan terus equal saja Tiba-tiba equal. Nak kira apa sebenarnya. Okay. So, konsep dia mestilah percentage abundance darab isotopic masses. Tapi sekarang dia bagi, percent, dia, dia tak bagi percentage. Dia bagi dalam bentuk ratio yang persatu ni tadi. Ha, jadi, kena fahamlah X21 berapa dia punya relative abundance. 1.55. So, 1.555 times 20.9989 AMU. Okay, plus ah uh, one times okay ah twenty two point zero zero five amu. Ah ha, ini kalau takut salah buatlah kurukan yang ni. Eh, okay. Tapi perkan dengan one plus one point five five five. So firstly you will get the average atomic mass of x. So what's your answer for average atomic mass of x? 21.3 21. 21. 21. 21. Okay, 21.39 yeah. Only AMU, AMU 29, 0, yes Masih ada AMU Okay, but this is not the final answer Because we are going to determine the relative atomic mass So tunjukkan how you determine the relative atomic mass Of x so it is uh, 21.39 amu compared with 112 the mass of one carbon 12 atom yang beratnya 12 amu ah uh, so you can see here 12 dengan 12 ni cancel out amu amu cancel out so final answer is 21.39 numerically sama secara nombornya macam sama kan tapi unit berbeza dan uh, definition average atomic mass dengan relative atomic mass itu sendiri sudah berbeza. Alright, any question? Yes. Ada. Uh, yang jawapan perpuluhan uh -huh. tu untuk selamat berapa tempat perpuluhan kita kena tulis kalau panjang jawapan dia uh, for ok kalau you tengok dekat sini kan uh, ya yeah, macam ni dia bagi banyak lah significant figures ni banyak kan ok kalau you nak ambil decimal places you ambil lah four decimal places uh, kalau significant figures pun kita tengok berapa data diberikan dalam soalan Uh, dia sebenarnya dia tak adalah emphasize sangat kalau untuk kimia ni untuk fizik mungkin dia dia beri penekanan significant figures tapi bila uh, untuk jawapan akhir you ambil uh, four significant figures pun boleh juga eh tapi tengok pada data sebenarnya jangan kurang daripada data lebih tak apa uh, kalau macam ni okeylah ni 21.39 you jawab berapa you, jawab, you tulis hmm, berapa jat. saya jawab 21.4 hmm, Ah boleh jugaklah tapi hmm. sebenarnya this one is lebih baik. Eh siapa yang cak-cak dengan adik dia tu? Saya, saya dengar ada main cak-cak tu. Asyik. Okey. Ha. Ah. Okey, baik. Ah okay, jelas. Thank you madam. Okey, alright. Yes. Yang lain yang lain ada yang nak tanya? Ada nak tanya? Tak ada madam, faham madam. Okey. Tak ada medium. Baiklah. Okey. Ah oh sebelum saya berikan soalan, okey. Sebelum saya berikan soalan, uh, saya nak highlight eh, tentang unit. Okay, ni kena catat lah. Okay, untuk unit. Okay. Average Atomic Mass. Average Atomic Mass. Okay, unit dia AMU. Okay. Atomic Mass. Juga AMU, yeah, okay. relative atomic mass, no unit kita baru belajar, okay? Ah, ha. But for molar mass Sebab dulu you belajar kat sekolah You tak guna molar mass Istilahnya saya rasa you guna relative atomic mass Molar mass ni adalah berat satu mol Sesuatu atom itu ataupun bahan So gram per mol Okay contoh uh, Saya nak highlight pasal ni Sebab kita dah nak masuk kepada uh, Apa ni Mol concept 1.2 Molar mass Contoh, kalau saya ada H2O, this is water molecule ataupun dia adalah satu compound lah, satu sebatian. Okay, macam mana you kira, dulu you kira relative atomic mass. Okay, macam mana you kira relative atomic mass bagi water? Ah, Macam mana you kira? You akan tengok kan relative uh, atomic mass bagi hidrogen dengan oksigen, betul? Betul. Ah, okay. Tapi okay. sekarang you kena faham Kalau saya nak kira number of mole Number of mole Okay uh, number of mole of water Saya mesti ada mass Unit dia gram Saya mesti ada molar mass Dulu masa sekolah kita guna relative atomic mass Masa tu kita tak tahu pun macam mana boleh timbul unit mole tu uh, Molar mass ni unit dia gram per mole Okey. Jadi kalau saya nak kira uh, Mol mole of water, kata kalau saya nak kira mole of water berat berat water ni katakanlah saya ada 1.5 gram. Berapa mole uh, berapa mole of water? Jadi kita akan buat apa? 1.5 gram bahagikan dengan molar mass water. Molar mass water you tambahkan. Hidrogen ni 1 gram per mol untuk satu hidrogen ada dua tambah dengan oksigen. Jadi 6 uh, sorry 18. Okey, 18 gram per mol. Seorang tolong tekan kalkulator untuk saya. Dapat berapa? 0.083 0.083 Tapi you nampak tak apa unit yang cancel out kat sini? gram, gram. gram. Ha, per mol naik atas jadi mol. Ha jadi sekarang ni you sudah ada satu knowledge yang baru. Kalau kita dah belajar relative atomic mass ni, dia tak ada unit. So dulu untuk level masa kita SPM memang kita guna uh, nak kira mol gunakan relative atomic mass. Tapi sekarang you dah belajar oh relative atomic mass tak ada unit. So macam mana kita nak kira mol? Mesti mass bahagi molar lah mass. Jadi apa unit molar lah mass? gram per mol. Uh, so finally you nampak unit mol tu. Eh, tolong tolong kena faham ni benda ni, kena faham. Kalau tak sampai sudah dia tak faham konsep. Macam mana dapat unit mol tu. Okay, conversion factor is very important in chemistry. Okay, baiklah. Sebenarnya soalan ini saya dah papa, uh, saya dah attach dekat GC tapi since, uh, since kita ada masa uh, apa ni? Okay, siapa ni? Siti. Okay, tak apalah dia kata line dia problem. Tak apa nanti boleh tengok recorded ni, recorded ni. Okay, yang ini saya nak uh, nanti Uh, pelajar submitlah di di GC ya eh, di Google Classroom. Okey. Boleh? boleh? Boleh tak? Okey. So, ha uh, okey. Baik, kalau boleh saya nak terangkan sedikit a uh, saya rasa saya, saya boleh sambunglah. Okey, a uh, maksudnya pukul 3 nanti kita berhenti. Uh, saya nak terangkan sedikit berkenaan sejak saya end the slide show. Nak emphasize sahaja ya, emphasize dulu tentang empirical formula, molecular formula. You dah belajar benda ni dekat sekolah pun sebenarnya. Tapi saya kena highlight juga, takut ada yang lupa eh. Dan saya dah set, dah attach video sebenarnya. Tapi saya dah tengok juga kat YouTube saya tu ada, uh, dah ada viewers maksudnya ada yang dah tengok. Okay, ni nota kuliah awak untuk 1.2 sebab ada masa saya ajar terus. Sekejap. Okay eh. Uh, bila kita bercakap pasal empirical formula and molecular formula. Okay. Kena faham uh, definition dia lah. Empirical formula tu apa. Uh, sebab chemical formula ada dua. Diera tu chemical formulas, empirical formula and molecular formula. Okay. Satu lagi ni structural formula ni you akan belajar dalam semester dua. Kita delete dengan organic nanti. Okay. So uh, empirical formula actually you are going to calculate the uh, chemical formula that shows the relative number of atoms of each element in the compound. Okay, itu kita pernah belajar sekolah menengah. Jadi tolong ingat balik macam mana nak kira. Okay, uh, and then for molecular formula, dia mesti shows the actual number of atoms of each element of a molecule in the compound. Alright, tapi when you solve the problems that related to empirical formula or molecular formula, you kena tengok kepada soalan yang diberikan, apa data yang diberikan. Okay? Jadi saya bukan nak suruh you buat sama-sama sebab ada pelajar yang dah buat. Okay? If you refer to this this question, okay? Dia beri maklumat uh, element carbon, hydrogen and oxygen itu dalam bentuk percentage. Biasa dia bagi dalam bentuk mass. Ah, tapi ini dia bagi dalam bentuk percentage mass. Tak ada masalah. Okay, there is no issue. Okay. Since you are going to determine the empirical formula of lactic acid sebagai contoh di sini and determine the molecular formula, kita kena faham untuk kita cari empirical formula, kita mesti ada mass bagi setiap elemen. Mass carbon, mass hydrogen, mass oxygen mesti ada. If given to you in the question, percentage by mass for each element, kita assume sahaja Uh, compound itu 100 gram. Okay. Kalau tak faham, you tengok kat sini. Dia kata uh, lactic acid contains carbon, hydrogen, oxygen. So, let's say the the general chemical formula is CXHYOZ katakan. Ah uh, kita tak tahu. Jadi, bila dia beri dalam bentuk percentage, kita anggap berat compound ini, lactic acid itu adalah 100 gram. Jadi, bila kita dah assume dia 100 gram, you tak ada masalah. You terus ambil mass itu sebagai 40 gram, 6.7 gram and 53.3 gram. Aa, yang lain macam biasa. Okey, carilah dia punya mol dan sebagainya. Lepas tu, okey, saya cadangkan, okey, mol ini, Uh, kalau kita ambil tiga significant figures semua tiga significant figures kita tengok pada soalan okey kalau yang ambil empat empat semua jangan round off terlalu awal okey uh, jadi kena ingat balik konsep bahasa sekolah menengah you belajar bila dapat mol tu kita kena cari pula mole ratio mole ratio kita kena divide the mol obtained with the smallest mol ataupun fewest mol amount yang mol paling sikit dalam dalam antara tiga elemen tu okey you pun bahagikan okey you bahagikan Okay. You tengok. Kalau you dapat whole number, it is okay. Kalau dapat whole number, tak ada masalah. Tapi kalau you dapat perpuluhan. Okay. Sebab ada yang dah bertanya. Kalau dapat perpuluhan, saya conteng kat sini eh. Kalau dapat 1.2. Simplest more ratio 1.2, you tak boleh round off. Eh, kita tak boleh anggap dia sebagai satu 1.3 tak boleh 1.4 tak boleh Sampailah ke 1.9 Eh sorry 1.8. Ah. Ha. Sampai 1.8 tak boleh. Kalau 1.9 ni dia dah near to 2. Yang ni boleh round off. Ha, jadi bila kita dapat mu ratio yang macam ni, kita kena darabkan dengan sesuatu nombor untuk dapat whole number. Ha, you kena try and error lah. Contoh 1.2 you kena darab dengan 5. Ha, okay. Yang lain pun sama. Jadi i, uh, ceritanya kalau katalah kat sini you dapat 1.5 eh. Contoh you dapat 1.5 you kena darab 2. Yang lain pun kena darab dua. Uh, dia kena seiring sebab ada yang dah lupa ni. Dia maksudnya satu satu mole ratio kita darab, yang lain pun kita kena darab uh, untuk dapatkan whole number. Okay, jadi empirical formula it shows the simplest uh, ratio element uh, apa element kat dalam tu. Okay, tapi kalau molecular formula dia dia menunjukkan semua eh. Uh, actual mole apa mole bagi setiap item. Okey, soalan kedua. contoh kedua, konsep yang kedua saya nak highlight kat sini adalah kalau dia beri data ini masih lagi percentage by mass. Okey, sekejap. Okey, ah ini. Combustion analysis. Dia bagi data pembakaran. Okay. Combustion of hydrocarbon. Hydrocarbon tu suatu kompon yang macam mana eh kelas? Bila kita sebut hydrocarbon dia mesti ada apa? Hydrogen. hydrogen. Hydrogen, carbon. Yes. Carbon and hydrogen mesti ada dalam kompon tu. Okay. Yang namanya hydrocarbon. Okay. Combustion of hydrocarbon produces carbon dioxide and water. But the question is determine the empirical formula of the hydrocarbon. Jadi kita tahu bila kita nak cari empirical formula kita kena kita kena tahu mass of carbon mass of hydrogen okay bila kita nak tahu nak nak dapatkan mass of carbon dengan hydrogen kalau kita ada data combustion analysis ni kita tak boleh ambil terus eh data carbon tu daripada Uh, 1.83 ni terus ambil, bagikan dengan molar mass carbon tak boleh. Salah. Uh, jadi you kena cari dulu berapakah carbon, mass carbon dalam uh, carbon dioxide yang terhasil. Sebab itu kalau you tengok pada lecture notes awak, okay, uh, dia tunjukkan, firstly you have to determine the mass of carbon and hydrogen. Okay, saya uh, bukanlah nak mengajar satu-satu kat sini, saya highlightkan benda yang biasanya pelajar salah. Okay ini 1.83 ni mass of carbon dioxide. Okay, tapi sebab kita nak mass carbon. Jadi dalam satu mol karbon dioksid ada satu karbon. Ha ni, satu karbon. Okey. So berat satu karbon 12 gram. Tapi berat satu mol karbon dioksid maksudnya molar mass dia adalah 44.0 gram. Ini berat satu mol ha, berat karbon dioxide molekul tu 44 gram ha, Jadi kalau you tengok kenapa dia buat macam ni Sebab nampak kita nak cari mass carbon So boleh cancel out Maka you akan dapat mass carbon yang inilah akan masuk dalam table. Okay, akan masuk dalam table. Okay, and same goes to uh, what, uh, hydrogen. Kita ada data water. Uh, tapi berapakah hydrogen? Kita nak kira tu berapa mass dia kita, kita nak ambil daripada uh, water. Okay, uh, kat sini ni, ini H2O ni. Tolong eh, nanti betulkan. Ni H2O sepatutnya. Uh, cancel out, cancel out. Okay, saya nak tanya kenapa kat sini dua eh? Ini berat water. Hydrogen Ini berat. Yes. In one. Yes good. In one water molecule there are two hydrogen atoms. Uh, selesaikan. Nanti you akan masuk dalam. Masukkan dalam table. Seperti biasa. Okey, ah ha, seperti biasa selesaikan. Sebab ramai pelajar silap dekat situ. Eh, dia silap dekat mass ni bila dia dia beri combustion analysis. Kalau dia kata ada satu lagi elemen contohnya oksigen, ah ha, tolakkanlah berapa mass uh, compound tolakkan dengan mass karbon hidrogen yang kita ada. Okey, ada soalan dekat sini? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okey. Faham, faham, faham eh. Ah, ha. okey. Baiklah. Selepas itu saya nak emphasize sedikit uh, dah halang-halang ni. -halang eh. Okay, yang ini kita akan uh, bincang pada minggu hadapan tapi dengan sepita selalu eh. Maksudnya soalan uh, empirical formula kita bincang sekejap je. Sebab saya dah terangkan dan sepatutnya tak ada isu sangat. Saya lebih kepada soalan concentration minggu hadapan. Okay, baik. Sebelum uh, sebelum tu saya nak emphasize sedikit pasal concentration. Okay, concentration sekejap eh. Tadi saya dah download yang powerpoint mana pula ni uh, ah ni ni okay. sebab concentration uh, ni dulu kat sekolah awak belajar apa eh bila kita sebut concentration kita belajar apa oh Saya sebelum iyalah apa dia molarity je kan apa ya ah ha, molariti sahaja kan ah ha, okey tapi sebelum tu ada redox kan. redox pun yang kena belajar dululah ni saya highlight dulu okey ha, sebab mungkin ada pelajar dah tak sabar nak buat soalan uh, concentration eh sorry concentration dekat 1.2 silap-silap saya tersalah tengok nota okey ah ha, di sini okey so i want to highlight uh, emphasize ataupun saya bagi tahu pada pelajar eh so previously uh, masa you sekolah menengah you Memang tahu concentration kepekatan tu hanya molarity sahaja. Okay. But sebenarnya bila kita berada dalam bidang sains ni. Okay. Bila kita uh, berada dalam bidang yang melibatkan analisis. Okay. Maksudnya concentration ni kita boleh express, kita boleh kira, kita boleh uh, macam mana describe dalam pelbagai uh, terms. Okay. Uh, so that's why in matriculation syllabus tambah lagi molality, tengok simbol dia eh, dia lain, molality tu huruf M besar, molality M kecil and then kita ada mole fraction and then we have percentage by mass and percentage by volume all these are concentration, semua ni adalah concentration Okay. jadi concentration tu yang macam mana, kalau molality kita kena faham apa definition molality this is the definition of molality, number of moles of solute in 1 liter of solution Aa, kalau saya ada 1 liter solution, berapa mol solut yang ada kat dalam itu? Aa, kita panggil dia molarity. And the unit is molar. Ini sebutnya molar. Ataupun molar lah kita sebut. Ataupun kita tulis mol per liter. Mol per liter macam ni pun betul. Mol per decimeter cube pun betul. Kenapa mol per decimeter cube diterima? Because 1 liter is equivalent to 1 decimeter cube. Okay. Right. So ini popular masa you belajar kat sekolah. Sekarang kena tengok balik uh, yang tu nanti you kena fahamkan dalam video saya bagi. Sebenarnya dah ada dalam video dah saya dah attach. Okay saya nak highlight dia punya ni saja. Uh, dia punya terms saya nak tunjukkan. Okay kalau molality, molality lain pula. Tapi dia adalah concentration. You kena faham dia adalah concentration. So, what is the definition of molality? Number of moles of solute dissolved in 1 kilogram solvent. Sekejap lagi saya terangkan apa itu solute, apa itu solvent. Okay. Uh, jadi, kalau kita tengok kepada percentage by mass. Okay. Sekejap. Yang ni mole fraction. Okay. Kalau you tengok kat sini mesti ada istilah solute solvent. Percentage by mass. You tengok. Ada istilah solute solvent. Okay. Solute, solvent. Apa itu solute? Apa itu solvent? Ah, ha, nampak? Dia adalah concentration. Tapi cara dia define tu adalah berbeza. Dia mewakili concentration dalam bentuk apa? Percentage by mass. Molarity ataupun molality. Okay. Jadi sekarang saya nak highlight. Okay. Saya nak terangkan kepada awak. Okay. Saya, saya kosongkan ni dulu. Saya clearkan eh. Okay. Dalam solution. In a solution. Okay, mesti ada dua perkara, dua bahan ini. So must have solute. Okay, must have solvent. Okay, solute tu apa? Bahan larut. Bahasa Melayu dia bahan larut. Contoh, kalau kita nak buat air garam, awak buat apa? eh? Macam mana awak buat air garam, kelas? Air kita dengan garam. garam. Air. air dengan garam. Jadi siapa solutnya? Air. Garam. Ay, garam. Ah, garam. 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 Ah, garam lah. Ah, air adalah apa? Ah, Solvent. Pelarut. Solven. Ah, pelarut. Ya yeah, pelarut. Jadi kalau pelajar itu semua teror. Cakap pasal air sirap ke air garam ke semua dia terror. Ah, Bila masuk kemisteri dia dah pening dah. Okey contoh saya ada uh, sodium chloride solution. Sodium chloride ni garam kan? Ya. Yeah. Ya. Ah. Hmm. Betul garam mak kita guna tu Aha. sodium fluoride lah So macam mana yeah. you nak buat You mesti ada Solvent ha. Lama dah tak nampak beaker kan Mesti ada solvent Apa dia water Lepas tu you masukkan water. apa yeah. You masukkan yeah. Yes yeah. sodium fluoride ha. So sodium fluoride oh. oh. adalah Solute betul? Ha. betul Bila campur dua Bila campur dua ni You stir You kacau Dapat apa dalam ni sodium chloride solution. Jadi, nampak dalam satu solution mesti ada solvent dengan solute. Cuma sekarang berapakah dia punya concentration? Ah itulah yang kita belajar. <coughs> Sorry eh batuk pula. Ah berapa dia punya concentration? You nak kira concentration dia dalam unit apa? Dalam unit molarity ke molality atau percentage by mass atau percentage by volume? Ah jadi itu yang kita akan belajar Uh, maksudnya you kena tengok dulu video yang saya dah attach dekat GC uh, Untuk persediaan minggu hadapan eh? Jadi itu yang you akan belajar lah Kita ada molarity, molarity and uh, apa Percentage by mass, percentage by volume Okay, jadi uh, tolong lihat apa yang saya dah send dekat, dekat, dekat GC uh, fahamkan betul-betul dalam video dan satu video saya sudah attach contoh satu pengiraan untuk uh, pengiraan concentration. Uh, tolong tengok yang itu soalan tu rasa saya rasa tak ada contoh dalam nota kuliah. Uh, tapi dalam soalan tutorial ada. Okey, uh, dia bagi yang tu. Okey, jadi saya dah cover saya dah bagi tahu sedikitlah tentang tentang apa dia? Tentang concentration. Ya redox tu saya tak bagi lagi tapi saya akan bagi juga video tentang redox untuk bantuan uh, ni untuk awak lah sebab kalau ikutkan soalan third hour apa dia kelas? Soalan third hour apa dia? Yang ada soalan tu pun tengok. Ah ni saya punya soalan ni. Sekejap eh. Empirical. Empirical. Lepas tu lepas empirical dia tanya apa? Molecular. Ah soalan molecular formula lagi. Mana? Sekejap. Sebab you kena tengok flow tu. Maksudnya nak jawab semua soalan tu tu memang kena kena ikut flow bahan saya bagi. Contoh eh sekejap. Ah. Okey. Ini uh, ni dah set, ni adalah empirical ah uh, lepas tu teruk. concentration kan betul yeah. week, yang week 2 ah uh, concentration kan betul ah uh, jadi memang kena fahamkan semua video yang saya bagi dan soalan yang saya bagi dalam google form ah uh, contoh soalan dia ni macam dia ada bagi soalan density dengan ni saya dah bagi saya sudah up satu video dekat youtube boleh tengok satu contoh pengiraan tu saya ada terangkan bila dia bagi density macam mana kita nak buat Okay, baiklah. Ada masalah lepas ni, uh, awak tengok dalam kejap lagi. Saya rasa kejap lagi dapat notification. Sekejap saya nak stop presenting. Dapat notification dari dalam GC. Ada kerja saya suruh buat. Awak kena tengok lepas tu uh, tadi kerja tadi yang saya saya tunjuk tu. Yang saya kata attach kat GC. Ha. Uh, huh? okay. Itu saya bagi masa untuk tempoh 3 hingga 4. Okey tapi nanti buku 4 akan masuk satu lagi dia punya notification itu sampai tengah malam ni. Itu berkaitan berkaitan empirical formula tak silap saya. Ha tolong tengok eh. Boleh? Boleh. Boleh kelas. Okey. Yeah. Ha saya tunggu tau. Saya tunggu sampai buku 4 ni awak mesti submit dekat awak punya GC. Ah ha, saya Menya bukan Allah. Eh mesti. Ah ha, dia kita kena berazam siapkan kerja. Okey, macam ni. Masih saya bukan uh, curi tulang ni tau. Saya saya kena mengambil kira pelajar yang lain tak okey. So satu jam saya buat meet. Tapi selepas ni saya kata apa? Buat kerja yang saya bagi dan kalau ada pelajar ada masalah boleh PM saya lah tanya soalan. Tak ada masalah sebab ni tengah waktu kelas kita. Boleh. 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 Ah, boleh. Boleh. Okay. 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 So, eh. Saya nak sebut nama ni secara random ni. Hmm. Nasib, nasib, nasib. Ah, Weiming ada Weiming? Weiming lagi saya sebut. Ada. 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 Okey, siapa lagi eh? Nasiblah dia. Ada berapa orang pelajar semalam WhatsApp WhatsApp saya uh, PM PM saya ni sejak siapa ah? Uh, Tan Yiting. Ada. Apa? Ada. Okey, siapa lagi seorang ah? Uh, ada. Saya tak ingat. Tapi Chinese girl seorang lagi. Hmm Qiu Weiming Sekejap. Ah Gan Xiaowei ada. Ha ada. Okey. Irsyad ada Irsyad. Ada ada. Ha ah, ada. Okey. Ah, okay. Baiklah. So uh, boleh teruskan dengan kerja sekejap lagi tunggulah a uh, notification tu. Jangan tidur pula eh. Ah uh, okey. Kalau tak hantar kalau tak hadir saya rekod dalam a uh, record HGP. Okey dan pagi pagi pelajar yang lain ada masalah boleh tanya saya soalan through Telegram. Okay class that's all for today thank you Assalamualaikum start kerja thank you madam alright good evening madam thank you madam good evening madam thank you ah buat saya tidur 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 eh mari tidur lah siapa cakap tu siapa ni siapa cakap tidur